115. Four right. 50. Eight right. Eight left. Seven right. Seven left. Cut. Eight right. 5. 60. Eight left. Into seven right. 9. 80. Seven left. Cut. 8. Cut. Hundred. 6 right. 6 left. 6 right. 170. 9 right. Into 9 left. 70. 3 right. Add. Finish. Five right, 7. 70. Five left, cut. Into six right, 50. Six left, 4. Cut. Into seven right, 100. Four right, caution. Five left, cut. 60, straight. 5 right, into 6 left, long, 3, 20, 2 left, cut, 40, 6 right, slightly right, 40, 7 left, 30, 2 right, very long, 7 left, 30, 2 left, 3, very long, 80, middle, 120, 8 right, long, 7 left, 5, caution, 70, 6 right, 80. 7 left. Long. 60. Finish. Five right. 7. 70. 5 left, cut, into 6 right, 50, 6 left, 4, cut, into 7 right, 100, 4 right, caution, 5 left, cut, 60, straight, 5 right, into 6 left, long, 3, 20, 2 left, cut,
40. 6 right. Slightly right. 40. 7 left. 30. 2 right. Very long. 7 left. 30. 2 left. 3. Very long. 80. Middle. 120. 8 right. Long. 7 left. 5. Caution. 70. 6 right. 80. 7 left. Long. 60. Finish. Six left, short, and a five right, six. 30, five left, six right, cut. 70, eight left, 40, four left, 70, two right, cut. Five right. 6 left, short, and a 5 right, 6, 30, 5 left, 6 right, cut, 70, 8 left, 40, 4 left, 70, 2 right, cut, 5 right, 50, straight, 5 left, 4 right, cut. 100. 7 right, long. 70. 6 left, long. 70. 6 right, 8, keep right. 40. 8 left. 80. 9 left, keep left, 70. 4 right, very long, 2, finish.